Beberapa daerah di Terengganu dan Kelantan dilanda banjir akibat hujan lebat. Salam sejahtera, berita tengah malam sama saya Muhammad Shah Musa. Susulan hujan lebat angin kencang yang melanda negeri-negeri di pantai timur Semenanjung, Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Terengganu melaporkan tiga daerah di negeri itu merekodkan bilangan penduduk terjejas meningkat kepada 1,533 orang, membabitkan 432 keluarga setakat 10 malam tadi. 15 pusat pembinaan sementara PPS kini dibuka di daerah Kemaman, 4 PPS di Setiu dan 5 PPS di Hulu Terengganu. Di Kemaman, keseluruhan bilangan penduduk terjejas adalah seramai 847 orang. Di daerah Setiu, 4 PPS dibuka di Balai Raya Kampung Seladang dan SK Kampung Besut yang menempatkan 162 penduduk. Di Hulu Terengganu, 5 PPS dibuka iaitu PPS Kampung Lubuk Priok, PPS SK Kampung Menerung serta PPS Kampung Peneh menempatkan seramai 387. Besut pula merekodkan 101 penduduk terjejas di 4 PPS. Jabatan Pengairan dan Selaran melalui laman web rasminya melaporkan tiga sungai melepasi paras bahaya di daerah Kemaman iaitu Sungai Tebak setinggi 19.41 meter berbanding 18.5 meter di paras bahayanya. Manakala Sungai Kemaman di Jambatan Air Putih setinggi 14.54 meter melebihi 0.54 dari paras bahaya. Daerah Kemaman Terengganu dilanda banjir sedalam antara 0.5 hingga 1 meter sejak pagi tadi. Antara kampung-kampung yang terjejas ialah Kampung Keladas, Air Putih, Dadung, Padang Kubu, Kampung Tebak, Kampung Batu 16, Padang Kemunting dan Jabur Prasing. Sehingga pukul 10 malam tadi, 847 penduduk daripada 100 keluarga di kawasan terjejas dipindahkan ke 15 buah pusat pembinaan sementara PPS. PPS terlibat adalah PPS Dewan Sivik Air Putih, Dewan Orang Ramai Kampung Teladas dan Balai Raya Padang Kubu. PPS lain ialah di Masjid Kampung Dadung, SK Lembah Jabur, Balai Raya Kampung Padang Kemunting dan Sekolah Kebangsaan Air Putih. Beberapa kawasan jalan dari Cukai ke Air Putih turut ditutup kepada semua kenderaan iaitu di Kampung Batu 14 dan di Kampung Dadung. Lebih kurang dalam pukul 9 pagi, dia orang datang sini kemudian mendaftar untuk pemindahan PPS Padang Kubu ini. Kemudian sedikit demi sedikit air naik, kemudiannya orang pemindahan mengikut parah air masih dalam rumah itu. Kalau tempat dia tinggi, lambat sikit dia mari. Cadang lah sifat barang rumah semua. Takut dia cadang kanan, sekolah, baju-baju semua sifat dah. Tapi dalam 3 hari itu hujan-hujan itu sifat lah. Hujan mari yang banyak-banyak lah. 4 hari hujan tu selalu tu 4 hari ingat tak naik. Mari naik dalam kunang, sampai ke pagi ini. Keadaan paras air di beberapa batang sungai utama di daerah Kemaman turut dilaporkan berada dalam keadaan tren menaik ekoran masih hujan. Penduduk yang tinggal di kawasan rendah turut diminta berwaspada kemungkinan berlaku banjir di kawasan itu. Amaran cuaca yang dikeluarkan oleh Met Malaysia itu yang dijangka berlarutan sehingga 28 Februari ini boleh mengakibatkan hakisan teruk di kawasan pantai berisiko di beberapa daerah. Pegawai Pertahanan Awam Kuala Nerus Kapten PA Zahidi Zainuddin berkata agensi tersebut akan menjalankan rodaan secara berterusan sepanjang tempoh itu. Tindakan dibuat bagi menjamin keselamatan orang awam dan penduduk di sekitar pantai agar segera berpindah jika keadaan semakin buruk. 24 anggota ditugaskan bagi memantau setiap 4 jam. Kepada orang ramai, sama ada penduduk yang berdekatan di kawasan berisiko ataupun sebagainya, kita menasihatkan orang awam untuk tidak menghampiri ataupun menjauhilah kawasan-kawasan yang berisiko ini.
ini kerana kita untuk apa ni mengelakkan daripada kejadian-kejadian yang tidak diingini berlaku lah. Terdahulu beliau ditemui ketika meninjau keadaan pantai di Mengabang Teleport, Kuala Nerus. Kelajuan angin dijangka boleh mencecah 60 km sejam dengan ketinggian ombak sehingga 4.5 meter. Perkembangan terkini banjir di Kelantan. Hujan lebat berterusan menyebabkan beberapa lokasi rendah di negeri itu dinaiki air. Laporannya bersama wartawan Majidah Ismail di Kuala Kerai. Silakan. Baik, terima kasih rakan setugas di Angka Sepuri. Jadi berikutan hujan lebat berterusan sejak semalam lagi di beberapa buah daerah di Kelantan, khususnya di Kuala Kerai, sudah pun mula dinaiki air dan difahamkan ketika ini sudah ada penduduk yang dipindahkan ke pusat-pusat pemindahan sementara PPS. Jadi untuk itu, bersama-sama dengan kita ketika ini ialah Ketua Polis Daerah Kuala Kerai, iaitu Superintendent Suzaim Muhammad. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, Kuala Kerai antara daerah yang paling awal dilanda banjir berikutan fenomena banjir yang diramal oleh Meteorologi Malaysia hari ini, tuan. Okey, terima kasih RTM. Bagi daerah Kuala Kerai, fenomena yang berlaku ya, seperti mana meteorologi yang dilaporkan hujan berterusan. Jadi hari ini sudah dua hari hujan berterusan di Kuala Kerai dan dalam skala yang lebat, dan tiga buah kampung yang terkesan di mana limpahan air daripada anak air sungai, iaitu di kawasan Kampung Cendulang, kawasan Kampung Keruh dan kawasan Cucu Puteri A. Setakat ini 24 keluarga telah dipindahkan di PPS, di pusat pemindahan sementara, di mana jumlah mangsa yang terlibat 95 orang sekarang ini. Sebenarnya ada dua situasi banjir di Kuala Kerai, di mana banjir yang berlaku pada hari ini adalah berlaku di kawasan tanah tinggi, di mana penempatan mereka ini berada di anak sungai, di mana lokasi penempatannya adalah di tepi sungai. Jadi mereka-mereka ini terkesan dengan jumlah skala air yang besar daripada hujan yang berterusan selama dua hari. Dan situasi yang kedua di Kuala Kerai adalah banjir daripada limpahan air Sungai Kelantan, di mana punca air daripada Gua Musang, iaitu Sungai Galas dan Sungai Lebih. Jadi untuk makluman semua, keadaan air sungai di Kelantan pada hari ini, di mana Sungai Galas menunjukkan peningkatan ke arah berjaga-jaga, di mana Sungai Lebih dalam paras bahaya. Itulah keadaan situasi banjir di Kuala Kerai. Okey, dari segi kesiapsiagaan anggota polis dan juga agensi-agensi lain, kerjasama tu macam mana tuan? Sekarang ini alhamdulillah pengalaman pada tahun-tahun yang lepas, di mana kerjasama ini di antara agensi-agensi kerajaan, bomba, JPAM, polis dan juga NGO, di mana kita gerakkan. Alhamdulillah bersyukur dengan pemimpin-pemimpin tempatan seperti pegawa dan ketua kampung bersama dengan pejabat tanah jajahan telah pun dibuat secara inilah telah dirancang secara teliti sebelum ini. Alhamdulillah. Okay, jadi difahamkan fenomena banjir kali ini juga merupakan agak lebih besar ataupun di luar musim banjir itu, tuan. Macam mana itu? Bagi saya, ini adalah fenomena yang masih dari kita dalam musim terhujuh sehingga bulan Mac. So perkara ini kami telah buat persiapan, telah menjangkakan akan berlaku, dan kita sentiasa merujuk kepada meteorologi jabatan GPS dan sebagainya. Okey, baik, terima kasih tuan atas maklumat berkenaan. Jadi itu saja yang dapat saya bawakan perkembangan terkini banjir di Kelantan, dan untuk perkembangan seterusnya teruskan bersama-sama dengan RTM. Kembali kepada rakan penyampai. Terima kasih, Majidah. Situasi cuaca hujan di Kelantan, Terengganu dan sebahagian dari Pahang dijangka akan bertambah buruk di lewat malam ini atau awal pagi esok. Timbalan Ketua Pengarah Strategik dan Technical Med Malaysia, Dr. Muhammad Hisham Mama Anib berkata, keadaan ini tidak akan dialami di Selangor dan Kuala Lumpur.
kami menjangkakan kebanyakan kawasan di Semenanjung akan menerima hujan. Walau bagaimanapun, hujan yang paling banyak akan diterima oleh negeri-negeri Pantai Timur. Manakala untuk Selangor dan juga di Kuala Lumpur, kami tidak menjangkakan sebarang hujan yang lebat sebagaimana yang pernah kita alami pada penghujung tahun lalu. Gempa bumi kuat 6.2 skala Richter menggegarkan daerah Pasaman Barat 9.39 pagi tadi pada kedalaman 12 km, kira-kira 70 km dari Bandar Bukit Tinggi di Barat Sumatera, Indonesia. Sekurang-kurangnya 7 orang terbunuh dan 85 cedera. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, merekodkan 20 gegaran susulan yang turut dirasai di beberapa buah negeri di Semenanjung Malaysia. Menurut Ketua Pengarah Met Malaysia, Muhammad Helmi Abdullah, kekuatan gegaran susulan yang berlaku ada yang mencecah sehingga 5.1 skala Richter. Bagaimanapun, keadaan masih lagi terkawal dan pihaknya akan terus memantau rapat kejadian tersebut untuk sebarang perkembangan terkini. Pihak Met Malaysia akan terus memantau. Pihak kami akan memantau juga laman sesawang ataupun maklumat daripada agensi di Indonesia seperti BMKG yang memantau gempa bumi tersebut dan mengeluarkan maklumat tentang gempa bumi. Jadi pihak kami juga menggunapakai sebenarnya maklumat-maklumat data sebab data gempa bumi dikongsi ya antara negara-negara di rantau ini untuk tujuan kebaikan bersama lah untuk membolehkan pemantauan dan penentuan kedudukan dan kekuatan gempa bumi itu dapat dilakukan dengan tepat lah. Pihaknya juga turut menjangkakan lebih banyak gegaran gempa bumi susulan akan berlaku selepas ini namun pada skala kekuatan yang lebih kecil. Beliau ditemui RTM di Pejabat Operasi Met Malaysia di Petaling Jaya, Selangor. Orang ramai diminta terus berhati-hati dan tidak berada di kawasan atau bangunan yang berisiko terjejas. Setiap keluarga Malaysia merupakan komponen penting. Malaysia, Thailand sepakat mengenai keperluan untuk membenarkan semula aktiviti rentas sempadan di antara kedua-dua negara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan rakan sejawatnya mencapai kata putus agar perbincangan di peringkat agensi dapat digiatkan untuk membuka semula sempadan dalam masa terdekat melalui skim VTL bagi Malaysia atau Test and Go bagi Thailand. Sebagai permulaan, kita boleh melaksanakan VTL udara antara Kuala Lumpur dan Bangkok bagi pengembara yang telah lengkap vaksinasi. Kita juga akan mempertimbangkan untuk menambahkan destinasi yang lain di masa akan datang. Skim VTL juga akan diperkembangkan untuk pembukaan sempadan darat melalui Bukit Kayu Hitam Sadau serta termasuk semua CIQ yang di utara Semenanjung dan selatan Thailand dan VTL laut di antara Langkawi, Satun. Kedua-dua pemimpin bersetuju, inisiatif tersebut akan dapat membantu untuk memulihkan semula jaringan ekonomi dan perniagaan di antara kedua-dua pihak terutamanya untuk sektor pelancongan. Kedua-dua pemimpin terus senada mengenai usaha pemulihan ekonomi yang antara lain merapatkan kerjasama bagi mencapai sasaran perdagangan dua hala sebanyak $30 bilion Amerika menjelang 2025. Komitmen dicapai untuk meneroka peluang pelaburan baharu di kedua-dua pihak. Perdana Menteri Mempelawa Pelabur Thailand meneroka sektor pelaburan baharu di Malaysia seperti ekonomi digital, ekonomi hijau dan ekonomi sirkular. Manakala pelabur Malaysia boleh menceburi model ekonomi bio-sirkular green, BCG dan sektor baharu lain seperti penyelidikan dan pembangunan vaksin, kenderaan elektrik dan pintar, automasi dan robotik di Thailand. Semasa perbincangan tadi, saya dan Perdana Menteri Prayut bersetuju untuk meneruskan mekanisme dua hala yang sedia ada. Ini termasuk perundingan tahanan
dan dua mesyuarat di peringkat menteri, iaitu mesyuarat Suruhanjaya Bersama bagi kerjasama dua hala dan mesyuarat jawatankuasa strategi pembangunan bersama bagi kawasan sempadan. Sebelum itu, Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob diberi sambutan rasmi oleh rakan sejawatnya di Thailand, General Prayut Chan Ocha. Pertemuan sulung kedua-dua pemimpin tertinggi itu bagi memperkukuh hubungan diplomatik Malaysia-Thailand yang memasuki tahun ke-65. Dato' Sri Ismail Sabri diberi penghormatan membuat pemeriksaan Guard of Honor sambil diiringi Perdana Menteri Thailand. Lawatan rasmi 3 hari ke Thailand ini merupakan sebahagian daripada lawatan pengenalan Perdana Menteri ke negara-negara Asia Tenggara sejak dilantik pada Ogos 2021. Lebih signifikan, tiada sebarang lawatan peringkat tertinggi ke Thailand sepanjang tempoh 2 tahun kebelakangan ini disebabkan penularan COVID-19. Pertemuan disusuli mesyuarat terhad antara kedua-dua pemimpin yang berlangsung selama sejam sebelum sidang media bersama diadakan bagi mengumumkan beberapa ketetapan yang dicapai. Ini termasuk perincian rancangan pembukaan sempadan Malaysia-Thailand, kegiatan ekonomi dan pergerakan rakyat kedua-dua negara selain perkembangan projek-projek infrastruktur di sempadan. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM dijangka akan membentangkan memorandum 5G kepada Jemaah Menteri 4 Mac ini. Memorandum tersebut telah diedarkan kepada kementerian terbabit dan tempoh masa 2 minggu untuk maklum balas. Menteri KKMM Tan Sri Anwar Musa berkata teknologi 5G memainkan peranan penting kerana ia merupakan salah satu keperluan bagi menarik pelabur-pelabur luar ke dalam negara pada masa akan datang. Usaha mendirikan prasarana tersebut perlu disegerakan bagi mengelak negara kehilangan pelabur. Jadi kita telah membuat engagement dan kita dah kutip maklumat termasuk daripada ahli-ahli parlimen, pembangkang dan kerajaan. Kita dah buat engagement dengan Telco banyak kali. Kita juga dah buat engagement dengan DNB sendiri. Beliau yang ditemui media di Johor Bahru menambah penggunaan 5G penting untuk industri yang mengaplikasi teknologi robotik dan kecerdasan buatan. Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Idris Ahmad bakal mengadakan perbincangan meja bulat soalan kes penukaran agama sebelah pihak membabitkan 3 anak ibu tunggal, Loh Siu Hong. Beliau berkata perbincangan akan disertai pakar undang-undang, pensyarah dan beberapa mufti pada Rabu depan. Dia insyaAllah hari Rabu malam Khamis nanti saya akan buat round table. Kita panggil segi pakar undang-undang, pakar daripada pensyarah, daripada mufti, beberapa orang mufti. Kita panggil untuk buat round table untuk cari perbincangan dan penyelesaian tadi. Beliau menyatakan demikian selepas majlis penyampaian sumbangan kepada calon sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi agama Malaysia STM 2021 di Taiping, Perak. Isnin lepas, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan 3 adik-beradik itu yang dalam jagaan Jabatan Kebajikan Masyarakat diserahkan dengan segera kepada Loh selepas membenarkan permohonan habeas corpus difailkan ibu tunggal itu. Seramai 79,873 pelajar layak menerima pengecualian bayaran balik pinjaman PTPTN melibatkan peruntukan RM2.06 bilion sehingga 31 Januari 2022. Menurut Menteri Pengajian Tinggi, Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad, 11,287 daripada jumlah itu adalah dari negeri Johor dengan peruntukan keseluruhan RM294 juta. Pengecualian bayaran balik pinjaman ini diberi kepada peminjam dari kategori keluarga B40 dan M40 yang mendapat ijazah sarjana muda kelas pertama. Ini menunjukkan keprihatinan kerajaan dalam membantu keluarga Malaysia mendapat akses kepada pendidikan tinggi serta meringankan beban kewangan semasa pandemik COVID-19. Datuk Seri Dr. Nuraini berkata demikian ketika menyampaikan surat kelulusan pengecualian bayaran balik pinjaman PTPTN bagi peminjam yang memperolehi ijazah sarjana muda kelas pertama kepada 2 penerima di kediaman masing-masing di Batu Pahat. Saya dah nak berterima kasih dengan PTPTN sebab beri peluang untuk melanjutkan pelajaran dengan keadaan ekonomi sekarang. So within that, saya juga nak berterima kasih dengan Kementerian Pelajaran Tinggi
doing this kind of support for students. Bagi saya sangat membantu apabila boleh tukar jadi beasiswa ni. Jadi macam sekarang pun saya masih belum bekerja kan, jadinya boleh kurangkan sikit beban untuk ibu ayah untuk tolong sementara saya menunggu kerja. Kementerian Kesihatan diharap dapat mencari mekanisme terbaik bagi mengurangkan kebimbangan rakyat terhadap peningkatan kes COVID-19 ketika ini. Esko Pelancongan Warisan dan Kebudayaan Melaka, Dato' Muhammad Jalani Khamis berkata ia telah memberi kesan kepada sektor pelancongan di negeri itu. Apa nama, dia akan efek dari segi sudut ekonomi bila orang tak masuk. Sekarang saya rasa dia boleh lihat kat Melaka dalam 2 minggu ni ada efek sikit. Tambah beliau, pihaknya sentiasa memastikan pematuhan SOP ketat dilaksanakan di semua premis pelancongan. Dato' Muhammad Jalani menyatakan demikian selepas pementasan teater muzikal Alibaba di Aikro. Malaysia BIM terus menggerak langkah dalam memperkukuhkan kem negara apabila membawa masuk dua individu baru ke dalam pengurusan dan kejurulatihan mereka. Dalam satu kenyataan, Badan Induk Badminton Negara itu mengumumkan telah melantik Dr. Tim Jones sebagai pengarah prestasi tinggi yang baru, manakala bekas pemain negara Lee Meng Yin pula dilantik sebagai jurulatih bergu wanita. Menurut BIM, Jones dibawa masuk bagi menggalas tugas sebagai perancang pelan strategik dalam meningkatkan prestasi pemain negara selain menambah baik struktur sedia ada. Beliau yang berusia 40 tahun sebelum ini merupakan pakar fisiologi kanan di Institut Sukan Negara ISN selama 4 tahun. Sementara itu, Meng Yin yang merupakan bekas kapten skuad Piala Uber 2020 dilantik bagi memperkuatkan barisan kejurulatihan bergu wanita negara. Beliau yang pernah beraksi di Sukan Olimpik 2020 Tokyo akan bekerjasama dengan Hun Tian Hao dalam jabatan tersebut. BIM turut memaklumkan susulan kejayaan di Kejuaraan Berpasukan Asia BTC 2022 baru-baru ini, mereka akan terus berusaha memperkuatkan aspek teknikal dalam misi melahirkan lebih ramai pelapis baru dalam Akademi Badminton Malaysia. Menjelang sepak mula perlawanan Liga Super 2022, Sepang FC meletakkan sasaran untuk menghuni 5 kedudukan teratas pada musim ini. Sasaran itu dilihat amat realistik berdasarkan beberapa rombakan pemain yang dibuat termasuk melantik ketua jurulatih baru. Ketua Pegawai Eksekutif CEO Seri Pahang, Dato' Muhammad Sofian Awang berkata ketika ini pasukannya dalam usaha membentuk persefahaman antara pemain selain turut berdepan risiko jangkitan COVID-19. Ketua Jawatan dan tak lupa juga istimewa hari ini untuk mereka yang sedang menonton secara semua, selamat datang ke Majlis Pelancaran Jersi Rasmi Pasukan Sri. Kita letak sasaran untuk Liga Super ni 5 teratas lah dalam siri Liga, itu sasaran kita. Dan semua tahu bahawa kebanyakan pemain Pahang ini adalah relatively baru. Dan yang pasti kita akan diuji dengan kesefahaman dalam satu pasukan. Dan walaupun cabaran itu ada, namun saya rasa di bawah Coach Christoph Gamel, beliau akan membentuk kesefahaman itu dalam masa terdekat. Ya, sebagaimana yang disebut oleh beliau tadi, kita cabaran kita adalah COVID-19. Ya. Sementara itu, Ketua Jurulatih Seripang FC Christopher Gamel berkata latihan intensif kini sedang dilakukan bagi membentuk persefahaman antara pemain yang baru pulih daripada kecederaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran jersi baru Seripang musim 2022 di Kuantan, Pahang. Pada musim lalu, skuad Tok Gajah menamatkan sangat Liga Super di kedudukan ke-10, manakala dalam kempen Piala Malaysia pula hanya sehingga peringkat kumpulan.
Menteri Belia Sukan Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu menegaskan Malaysia tidak merancang menarik diri sebagai tuan rumah saingan kumpulan E kelayakan Piala Asia 2023 meskipun terdapat peningkatan kes COVID-19 di negara ini. Menurut beliau, setakat ini tiada sebarang perbincangan daripada mana-mana pihak mengenai perkara tersebut. Menurut Dato' Sri Ahmad Faizal, Persatuan Bola Sepak Malaysia akan meneruskan segala persiapan penganjuran dengan sokongan Kementerian Belia dan Sukan. Katanya, ketetapan prosedur-prosedur standard juga masih kekal, antaranya kehadiran penonton tidak melebihi 50% kapasiti, penjarakan fizikal serta larangan makan dan minum dalam stadium. What I'm trying to say is at this point, pukul 10.25, tarikh 20 berapa bulan hari ini? 25 bulan. SOP seperti sedia ada, penganjuran tidak ada, kita bincangkan pun sama ada kita nak tangguh atau sebagainya. So everything is going as planned at this point. So I'm not hiding anything. Semuanya so far berjalan dengan baik. InsyaAllah kita doakan tak ada peningkatan kes, tak ada keputusan-keputusan yang akan menyebabkan kita tidak dapat menganjurkan kejohanan-kejohanan ataupun pelanan-pelanan dalam negara kita. Beliau ditemui pada majlis pelancaran buku Datuk Syukur Saleh bertajuk General Padang di Wisma FM Kelana Jaya. Pada pusingan kelayakan yang akan diadakan 8 hingga 14 Jun depan itu, skuad Harimau Melaya yang menduduki ranking ke-154 dunia diundi bersama Bahrain, Turkmenistan dan Bangladesh. Dalam perkembangan lain, beliau turut memaklumkan pihaknya sentiasa memantau perkembangan semasa dan tahap kesihatan 9 orang pemain dan 3 pegawai skuad baru 3 tahun negara yang terkandas di Phnom Penh, Kemboja susulan jangkiti COVID-19. Jelasnya, KBS bekerjasama rapat dengan FAM dalam memastikan kesemua 12 individu yang menjalani kuarantin di sana dapat kembali ke tanah air dengan selamat. Perkara ini kita pantau dengan teliti dan bekerjasama rapat dengan pihak FAM. Saya tidak ada makluman lanjut, namun saya dapati kesihatan mereka masih bukan di tahap yang membimbangkan walaupun telah didapati positif. Kita doakan mereka segera sembuh dan dapat pulang ke tanah air. Kita akan pantau dengan dengan pihak FAM. Yang dinantikan kini bertandang. Dua pasukan kini bersedia membuka lembaran baru Liga Bola Sepak Malaysia dalam perlawanan sumbangsih Piala Sultan Haji Ahmad Shah. Sabtu, 26 Februari, Johor Darul Ta'zim bertemu Kuala Lumpur City FC 8.30 malam di saluran OK dan saluran sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click. Berita tengah malam berakhir di sini. Layar reporter Berita RTM di berita.rtm.gov.my untuk perkembangan berita terkini dan sahih. Saya Muhammad Syah Musa. Assalamualaikum dan selamat malam.